Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Selawat serta salam atas Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, syukur pada Allah kerana hari ini kita dipertemukan sekali lagi. Dan terima kasih kepada pihak PQDM, Pertubuhan Quran Daily Malaysia, yang telah membuat satu inisiatif untuk para ahlinya senantiasa berkongsi perbincangan ilmu dan berkaitan dengan sunnah-sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi meneruskan perbincangan kita yang sebelum ni, insya-Allah hari ini kita akan sambung pada sunnah-sunnah dalam masalah mimpi. Baik, kita baca buku boleh tengok di skrin. Qala al-musannif rahimahullah, mimpi yang dilihat oleh orang yang tidur ada tiga keadaan, seperti yang terdapat dalam hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Seperti yang terdapat dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu dalam Sahih Muslim. Dan mimpi yang baik, mimpi ada tiga lah. Mimpi yang baik, dan ia adalah khabar berita gembira dari Allah Azza wa Jalla. Ada beberapa etika dalam mimpi seperti ini. Yang kedua, mimpi yang menyedihkan, ia dari syaitan. Ia dari syaitan, dan mimpi seperti ini tidak akan membahayakan seorang hamba jika ia menjaga etika-etika yang terkait dengannya, sebagaimana akan datang penjelasannya. Yang ketiga, mimpi kerana sesuatu yang dia fikirkan sebelum tidur. Mimpi seperti ini bukan apa-apa. Jadi ada tiga kategori mimpi: mimpi baik, mimpi buruk, dan ketiga, mimpi yang kita duduk terfikir-fikir sehingga bawa dalam mimpi. Jadi setiap sunnah tu, setiap mimpi tu ada sunnah dia. Banyak orang yang tidur melihat dalam mimpinya sesuatu yang dapat membuatnya bahagia ataupun gundah. Sementara dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam terdapat segala hal yang membuat seorang hamba terus dalam keadaan tenang. Dalam keadaan apa pun dan saat dia melihat mimpi apa pun. Jadi kalau dia ni ada pendekatan sunnah, mimpi baik pun dia tenang, mimpi buruk pun dia tenang, mimpi yang dia terfikir-fikir pun dia akan tenang, pasal dia tahu ada panduan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun banyak di antara mereka lalai dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga tatkala mereka melihat mimpi yang tidak disukainya, mereka gundah dan tidak tenang. Berusaha untuk mencari penafsir mimpi yang boleh menafsirkan mimpinya. Di zaman banyak para penafsir mimpi yang berbeza dengan zaman-zaman salaf terdahulu yang istimewa, sehingga engkau hanya melihat orang yang bermimpi sampai bertanya sangat rinci, berharap penafsir mimpinya dapat membuatnya tenang. Selain itu, dia kerap memastikan bahawa tafsirannya itu benar, dan masih banyak kekeliruan yang lain yang tentu tidak dapat disebutkan dalam kesempatan ini. Saya telah menyebutkan sejumlah permasalahan dalam sebuah buku yang saya tulis. Ya sahibur ru'ya tamahhal, wahai orang yang bermimpi, tenanglah. Siapa saja yang mengenal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam urusan ini, ia tidak akan ditimpa rasa khawatir dan takut seperti itu.
kerana ia yang merasa yakin dengan petunjuk sebaik-baik Rasul, iaitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara sunnah-sunnah dalam bab ini adalah yang dijelaskan dalam hadis-hadis berikut. Dari Abi Salamah radhiyallahu anhu, dia berkata, sebelumnya jika aku bermimpi, aku akan merasa sakit. Dia berkata, sehinggalah aku bertemu dengan Abu Qatadah. Dan dia berkata, sebelumnya aku jika bermimpi, aku suka merasa sakit. Sehingga aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mimpi yang baik dari Allah. Jika salah seorang di antara kamu bermimpi dengan sesuatu yang disukainya, janganlah ia menceritakan mimpi itu kecuali orang yang dia cintai. Jika dia bermimpi dengan sesuatu yang tidak dia sukai, hendaklah dia meludah ke arah kirinya sebanyak 3 kali, membaca ta'awudz dari syaitan dan keburukannya, dan janganlah ia menceritakannya kepada sesiapa pun, maka sungguh mimpi itu tidak akan membahayakannya. Abu Salamah radhiyallahu anhu juga berkata, sebelumnya jika aku bermimpi, maka hal itu akan membuatku berat, lebih berat dari gunung. Hal itu tidak terjadi lagi padaku sejak aku mendengar hadis ini, maka aku tidak mempedulikannya. Jadi sahabat dulu waktu dia mimpi dia rasa berat, tak tenang. Bila dengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia rasa ringan dan dia tidak lagi merasa bimbang. Dalam sebuah riwayat, mimpi yang baik dari Allah, mimpi yang buruk dari syaitan. Jika dia melihat mimpi buruk yang ditakutinya, maka meludahlah ke arah kiri, memohon perlindungan kepada Allah dari keburukannya, maka mimpi itu tidak akan membahayakannya. Okey, kita sambung lagi. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, jika zaman semakin dekat, maka hampir setiap mimpi orang Muslim itu adalah dusta. Orang yang mimpinya paling benar adalah yang paling jujur dalam perkataannya. Mimpi seorang Muslim adalah satu bahagian dari 45 bahagian kenabian. Mimpi ada 3. Mimpi yang baik sebagai khabar gembira dari Allah, mimpi yang menyedihkan datang dari syaitan, dan mimpi yang disebabkan kerana apa yang dipikirkan oleh seseorang. Jika salah seorang di antara kalian bermimpi dengan sesuatu yang tidak disukainya, maka hendaklah ia bangun lalu salat, dan janganlah dia menceritakan mimpi itu kepada orang lain. Itu satu hadis. Dalam riwayat Jabir radhiyallahu anhu di dalam Sahih Muslim lagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hendaklah ia berta'awudz, iaitu berlindung kepada Allah dari syaitan sebanyak 3 kali. Kemudian dia merubah posisi tidurnya dari sebelumnya. Kalau tiba-tiba dia tersedar mimpi, dia isti'adzah, kemudian tukar posisi tempat tidur dia. Bukan tempat tidur, posisi tidur. Kalau dia baring terlentang, menyiring sikit. Macam tu. Dalam hadis Abu Sa'id radhiyallahu anhu dalam Sahih Bukhari, diriwayatkan jika salah seorang di antara kamu bermimpi dengan sesuatu yang disukainya, maka mimpi itu dari Allah, hendaklah ia memuji Allah kerananya. Okey, itu beberapa hadis yang disebutkan tadi. Maka kesimpulan kita ambil sunnah dalam mimpi ni macam mana? Bila kita mimpi, dari hadis-hadis yang telah kita bacakan tadi, dapat disimpulkan bahawa 3 kategori mimpi. Mimpi yang baik, mimpi yang buruk, mimpi yang tak ada kaitan, ataupun mimpi yang kerana terlalu berfikir tentang sesuatu sehingga terbawa-bawa ke dalam mimpi. Okey, 3 kategori itu. Kategori yang pertama, orang yang melihat mimpi baik. Dia nak buat apa? Bila dia mimpi, contoh dia mimpi kahwin atau dia mimpi dapat harta banyak, atau dia mimpi duduk di taman yang indah, dia mimpi benda elok, rasa tenang je mimpi dia.
Maka bila dia sedar daripada mimpi, dia kena kata alhamdulillah, kerana mimpi yang baik itu datangnya dari Allah. Yang kedua, dia boleh cerita hanya kepada orang yang dia cintai. Jangan cerita kepada orang musuh dia. Nanti sebaliknya, orang tu tak suka dengan kita dapat mimpi yang baik. Jadi yang kedua ni cerita kepada orang yang kita percaya dan cinta saja. Okey, itu bagi orang yang mimpi benda baik. Kalau mimpi benda buruk pula yang dia tak suka, disunnahkan untuk dia pertama bangkit tu ludah belah kiri. Ludah atau tiup. Bahasa kita tiup yang kuat sampai macam ludah, atau ludah yang tak kuat sampai macam tiup. Macam tu. Dia buat macam tu. Belah kiri. Dia ludah yang nak sedekat dengan tiup yang dekat dengan ludah, tapi tak keluar air lah. Baik. Itu yang pertama. Sebanyak berapa kali? Sebanyak 3 kali. Setelah dia ludah 3 kali belah kiri, dia juga memohon perlindungan kepada Allah dari syaitan dan dari keburukan mimpi yang dilihatnya sebanyak 3 kali. Lafaz yang dia ucap ialah a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa min syarriha. A'udzubillahi minasyaitani wa min syarriha. Sebanyak 3 kali. Yang ketiga, bila dia mimpi benda tak elok tu, dia jangan cerita ke siapa-siapa pun orang tentang mimpi itu. Okay? Jika dia mengerjakan semua yang di atas, iaitu mimpi buruk, dia ludah, dia baca isti'azah dan tak cerita kepada orang, sesungguhnya mimpi itu tidak akan membahayakannya, sebagaimana yang dikhabarkan oleh Nabi SAW. Kemudian jika ditambah dengan hal berikut akan lebih baik. Kalau lepas daripada dulu dah baca a'udzubillah, tak cerita kepada orang, tambah lagi kalau boleh nak ubah posisi tidur. Kalau dia baring, maka tidurlah menyamping. Kalau dia tidur terlentak, pusing badan dia, tidur menyingging. Itu lebih baik. Nak baik lagi, sedar daripada mimpi, bangun, ambil wuduk, salat 2 rakaat. Okay, perhatikanlah perkataan Abu Qatadah dan Abu Salamah radhiyallahu anhuma. Keduanya bermimpi dengan mimpi yang membuatkan mereka sedih bahkan sakit. Tatkala mereka mempraktikkan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal itu Abu Salamah radhiyallahu anhu berkata, sebelumnya sungguh aku bermimpi dengan mimpi yang sangat berat, lebih berat dari gunung. Tatkala aku mendengar hadis ini, maka aku tidak peduli lagi. Dengan demikian, sangat tepat bagi siapa yang berasa gundah saat bermimpi buruk, hendaknya dia mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam yang padanya terdapat khabar gembira, maka sesungguhnya ia tidak akan membahayakannya. Satu kegembiraan dah, bila mimpi itu tidak akan berlaku sebagaimana yang ditakuti. Okey. Jadi dia jangan berasa gundah kerana dia sudah amalkan, dia ada amalan-amalan pendinding, pelindung yang menyelamatkan yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bahasanya Nabi kata, siapa yang buat begitu, dia tidak akan membahayakannya. Mimpi itu tidak akan mendatangkan mudarat kepadanya. Al-Imam Nawawi rahimahullah berkata, jika seorang hanya melakukan sebahagiannya, dia kali kepak tidur saja, dia a'udzubillahi minasyaitanirrajim saja, atau dia ludah saja, maka itu telah cukup, kata Imam An-Nawawi, untuk mencegah keburukannya. Dia kata kalau tak boleh buat belaka salah satu pun tak apa dah. Okay, dengan izin Allah, mudah-mudahan dia dapat mencegah keburukan yang nak datang. Walaupun sekali ataupun dia dapat mencegah, walaupun kita baca tu tak sepenuhnya, kita hanya baca doa mungkin, kita ada baca ta'awuz mungkin, kita salat atau mungkin, atau kita alih posisi tidur. Mana saja sunnah Nabi SAW yang warid kita hayati, manalah saja sunnah Nabi SAW kita amalkan. Mudah-mudahan Allah bagi petunjuk kepada kita. Jadi kata Imam Nawawi, kalau tak boleh buat semua tadi, buat satu pun sudah memadai untuk melindungi kita daripada gangguan syaitan. Okay? Kalau boleh buat lagi banyak, lagi baguslah.
Tapi yang penting dalam kerangka sunnah yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Qadhi berkata, perintah untuk meniup meludah 3 kali berfungsi untuk mengusir syaitan yang datang pada mimpi buruknya, untuk merendahkannya dan menganggap kotor. Jadi sebab apa kena ludah belah kiri ni? Sebab syaitan ni dia datang dari belah kiri. So ludah belah kiri untuk tujuan apa? Untuk merendahkan syaitan dan mengotorkan syaitan atau menganggapnya kotor. Dilakukan searah kiri kerana arah kiri adalah tempat yang kotor dan sesuatu yang buruk, adapun arah kanan adalah sebaliknya. Itu kenapa hikmat Al-Qadhi kata fungsi kenapa ludah di sebelah kiri. Baik, sambungan. Kita baca lagi. Dari hadis-hadis yang lalu juga dapat diambil faedah mimpi seorang Muslim adalah bahagian dari kenabian. Betul lah, mana Allah juga bagi ilham kepada orang Muslim melalui mimpi-mimpi dia, sebagaimana Allah bagi wahyu kepada Nabi melalui mimpi. Orang yang paling benar mimpinya adalah orang yang paling jujur ucapannya. Kalau kita nak percaya kepada orang tu dia mimpi-mimpi, kita kena tengok. Kalau dia ni kaki temberang, jangan percayalah bila dia cakap dia mimpi-mimpi ni. Sebab zaman lah ni pula ada pula macam-macam orang menipu. Dia kata dia mimpi jumpa tu lah, jumpa ulama ni lah, jumpa Nabi lah. Padahal dia sendiri pun tak kenal sifat Nabi tu macam mana. So orang paling benar dalam mimpi adalah orang paling jujur. Kita bila dengar dia apa tu, dia cerita tu tidak merapu meraban dan cerita fokus pada poin dia. Tu dia benar pada ucapannya. Bila dia mari kata dia mimpi, okey kita percayalah. Tapi kalau dia duk sembang merapu je habis, lepas tu dakwa pula mimpi-mimpi, macam kita pun agak boleh trigger lah orang ni jenis macam mana kan. Ini di antara pengaruh kejujuran dan keberkatannya atas seorang Muslim sehingga pada keadaan tidur sekalipun. Jadi kalau kita nak tengok orang mimpi yang benar, kena tengok orang yang paling jujur. Dia akan dapat banyak mimpi yang benar. Kalau dia ni dia saya mimpi gini akan berlaku malapetaka dan sebagainya, dia punya kaki sembang raploh duk selama ni, tak payah percayalah. Okey? Tak payah percaya. Kalau berlaku kebetulan pula, katalah kebetulan saja. Itu bukan ada kaitan dengan si fulan atau si alat. Kerana orang yang paling benar mimpinya adalah orang yang paling jujur. Okey? Perucapannya. Ibnu Hajar rahimahullah berkata, Al-Qurtubi berkata, yang paling benar di antara kalian dalam mimpinya adalah orang yang paling jujur dalam perkataannya. Orang ni orang duk dakwa mimpi sembang je, kadang-kadang orang kita banyak bagi tahu je. Padahal dia tak duduk pun dalam majlis tu. Cerita bab mimpi nombor 1. Tapi dalam ucapan-ucapan bawa hadis palsu lah, bawa apa macam-macam lah. Jadi orang ni kita pun agak muskil kalau dia mendakwa sesuatu dalam mimpi dia. Padahal dia ni tiap-tiap hari cerita dia tak jujur. Kalau orang jujur, insya-Allah makin dia jujur makinlah benar mimpi dia. Okey? Sebab itu adalah anugerah Allah Taala bagi kepada dia. Jika demikian, kerana orang yang banyak kejujurannya, hatinya akan bercahaya dan kuat sehingga muncul darinya makna-makna kebaikan. Begitupun dengan hal orang yang selalu jujur saat dia tidak tidur. Hal itu berpengaruh pada keadaan tidurnya sehingga mimpinya selalu benar. Ini berbeza dengan orang yang suka berdusta. Kalau orang menipu, memang tiap-tiap hari mimpi pun mimpi tipu. Malah ni banyak orang guna hujah mimpi. Dalam masa yang sama dia pendusta agama, baca hadis palsu, dak merapu ke apa. Sebaiknya kita eloklah. Okey. Ini berbeza dengan orang yang suka berdusta, hatinya rosak dan zalim sehingga dia tidak mampu melihat dalam mimpinya melainkan sesuatu yang samar dan tidak nyata.
Namun demikian terkadang terjadi orang yang jujur bermimpi dengan sesuatu yang tidak benar, dan pendusta bermimpi dengan mimpi yang benar. Kadang-kadang adalah berlaku sebaliknya. Akan tetapi yang biasanya terjadi adalah yang telah lalu. Wallahu ta'ala a'lam. Yang telah lalu ni kita bincang tadi lah. Orang yang jujur akan dapat mimpi yang baik, orang berdusta akan dapat mimpi yang buruk. Okay. Ibn Hajar telah berkata, hal ini menguatkan apa yang telah lalu, bahawa mimpi merupakan bahagian dari kenabian jika ia datang dari seorang Muslim yang jujur dan saleh. Bagi orang yang terbangun pada malam hari, dia mimpi sedar bangun tengah hari. Cerita sedar pula, tengah mimpi sedar dalam mimpi tengah malam. Ada tak sunat lain kerana bukan kerana mimpi, kerana terbangun tengah malam tu? Jawapan dia ada. Bagi orang yang terbangun pada malam hari, disunatkan untuknya mengucapkan zikir ni. Zikir ni famous ni. Orang dah baca semua ni. Kita pun kena hafal, pakak-pakak hafal ni. Tak payah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu satu. Subhanallah alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kita boleh baca macam tu. Kemudian dia berkata, Allahumma ghfirli au da'a ustujiba fa in tawadda'a wa shalla qubilat salatu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, okey, barang siapa yang ta'arra ni sedar di malam hari. Sedar, dia pun sebut subhanallah, la ilaha illallah dulu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa subhanallah walhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Lalu dia berkata lagi, Allahumma ghfirli, ataupun dia doa-doa yang lain, ataupun dia ambil wudu untuk solat 2 rakaat, maka itulah itu yang lebih baik untuk dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kemudian berkata Allahumma ghfirli atau berdoa, maka akan dikabulkan. Tu sunnah lagi. Lepas bangun ada sunnah, masa bangun ada sunnah, nak baca apa tu, lepas habis balik selesai semua masih lagi ada yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Artinya kalau dia bangun setengah malam tu, dia boleh mimpi dan boleh juga dia pun baca doa Allahumma ghfirli, nescaya akan dikabulkan. Jika dia wuduk kemudian dah salat, lagilah salat dia insya-Allah akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa rakaat dia semayang? Semina-mina 2 rakaat. Boleh? Ibnul Athir rahimahullah berkata, barang siapa yang ta'arra, ialah terbangun dari tidur, tak kira lah terkejut mimpi ke, tiba-tiba sedar ke, bacalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ghfirli. Baik, itu doa yang kita sebut. Okay. Pertama, jika setelah itu dia mengucapkan Allahumma ghfirli, kelebihan dia baca zikir tadi, bila dia baca Allahumma ghfirli, insya-Allah doa dia akan dikabulkan dan dosa dia akan terampunlah. Kelebihan yang kedua, bila bangun di tengah malam ambil wuduk salat, insya-Allah salatnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala puji bagi Allah yang telah mengurniakan kepada kita keutamaan ini. Tidur je padahal. Tapi inilah sunnah tuan-tuan. Sunnah ni datang memandu kita hatta dalam tidur. Mana ada orang lain nak bagi panduan bab tidur sampai begini sekali. Sunnah ni dia bagi detail. Semua benda yang kita tak tahu pun Nabi bagi tahu, kerana Nabi menerima wahyu. Siapa yang kita nak tahu macam mana bacaan zikir lepas sedar tengah malam? Nabi bagi tahu kerana ada kebaikan padanya.
Jadi oleh kerana itu kita kena bersungguh-sungguh dalam berpegang dengan hadis Nabi, dan kita juga kena bersungguh-sungguh dalam memperjuangkan hadis Nabi, kerana pada hadis insya-Allah petunjuk Nabi ni ada jalan keluar daripada masalah-masalah kita. Okey. Faedah daripada hadis tu, kalimah ta'arra dalam hadis. Ta'arra. Ni kalau tak tengok teks hadis tu mungkin tak perasan lah. Tapi dalam teks hadis yang asal dia kata ta'arra. Siapa yang ta'arra? Ta'arra dalam hadis di atas diperselisihkan oleh para ulama. Maksud apa? Ada yang kata tersedar, ada yang kata memang terkejut, sedar dengan terkejut. Ada yang kata bangun dengan suara, ada yang kata terbangun dengan sendiri, ada yang berkata selain daripada itu. Nak kunci keyword siapa yang ta'arra di malam hari. Okay? Jadi nak kata apa arti ta'arra tu diperselisihkan. Sebagaimana kita dah sebut tadi. Telah lalu perkataan Ibnul Athir rahimahullah, juga dinukil oleh Ibnul Munzir rahimahullah dalam Lisanul Arab, bahawa dia bermakna terbangun dari tidur. Jadi ta'arra tu maksudnya terbangun dari tidur. Demikian juga yang ditafsirkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Dia berkata setelah menyebutkan hadis Ubadah radhiyallahu anhu tadi, dikhabarkan jika seorang yang terbangun pada malam hari, dia memulakan ucapannya dengan 5 kalimah ini, maka hal itu akan menjadi sebab dikabulkan doanya. Dan jika dia berwudu setelah itu, salatnya akan diterima. Okey. Ibnu Syekh bin Baz pun kata ta'arra ni istaiqadha, bangun, bangkit tidur, boleh baca doa. Jadi kalau dia terkejut tengah malam baca, kalau dia bangkit daripada tidur pun dia masih boleh baca. Ini di antara kurnia Allah yang maha luas. Maka bagi orang yang telah mengetahuinya, hendaklah dia tidak mensia-siakannya. Kalau kita tahu, kawan-kawan, kita amalkanlah. Walaupun sekali kita cuba baca talbiyah dia, ataupun kita cuba baca zikir talbiyah, maka kita menyahut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. So bila kita dah tahu, kita jangan mensia-siakan, kita amalkan. Ini mudah-mudahan. Ibnu Hajar rahimahullah berkata, Ibnul Battal berkata, Allah menjanjikan melalui lisan nabinya, barang siapa yang terbangun dari tidurnya, lalu lisannya mengucapkan kalimat ketauhidan, ketauhidan, kalimah tauhid, kalimah yang dia puji Allah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu kalimah tauhid. Dia kata subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wala haula wala quwwata illa billah, tu adalah tambahan. Tapi asal usulnya ialah kalimah tauhid. Jadi dia kata apa? Barang siapa, Ibnu Hajar kata, Ibnul Battal berkata, Allah menjanjikan melalui lisan nabinya, barang siapa terbangun dari tidurnya lalu lisannya mengucapkan kalimah ketauhidan kepada Rabbnya, ketundukan kepada kerajaannya, pengakuan terhadap nikmat-nikmatnya, serta memujinya, mensucikannya dari segala sifat yang tidak layak baginya, tunduk dengan takbir, bersedah diri kepadanya dengan kelemahan dan ketidakberdayaan tanpa bantuannya. Jika dia berdoa kepada Allah, maka Allah akan mengabulkannya. Okay, di sini ada inti kepada doa tadi. Dia bagi hint kepada kita. Baik. Bagi hint kepada kita ke apa? Inti kepada doa tadi. Doa mana ni? Doa bangun di tengah malam. Dalam doa bangun di tengah malam ada apa? Kita undur sikit. Mana undur dia? Ni rotate. Tak ada under dia. Tak ada. Baik.
kita buat color lain. Kita buat color lain. So inti kepada kalimah zikir tengah malam ni, kalimah zikir tengah malam lah kita katakan. Pertama, inti dia tauhid. Tauhid kepada Tuhan. Mana bukti dia? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Yang kedua, inti dia ialah ketundukan kepada kerajaan Allah. Okey. Hilang pula. Ketundukan kepada kerajaan Allah. Bila kita la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Pengakuan terhadap nikmatnya, memujinya, mensucikannya dari segala sifat. Wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu maksud tauhid. Kemudian mensucikan dirinya dari segala sifat yang tidak layak baginya. Intinya wahdahu la syarikalah, menafikan. Lahul mulku, kekuasaannya. Walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian la haula wala quwwata illa billah, ada zikir ketidakberdayaan tanpa bantuan Allah. Jadi kita minta pula perlindungan dari Allah. Sebab tu bila dia doa, dalam doa macam ni adanya pujian kepada Allah, ada macam-macam, insya-Allah Allah akan mengabulkan. Jadi jangan lupa sunnah ni. Sunnah mimpi tu satu, terjaga tu sunnah lain pula. Terjaga dari mimpi satu bab, terjaga sebab umum satu bab yang lain. So kita boleh berdoa mana-mana. Okey? Maka sepantasnya bagi siapa saja yang sampai kepada hadis ini bersegera untuk mengamalkannya dan mengikhlaskan niatnya untuk Tuhannya subhanahu wa ta'ala. Jadi siapa yang tahu tu sepatutnya dia tak sia-siakanlah. Bangun je malam ni, kalau boleh kita tampal. Pering besar-besar kita tampal dekat tu. Kalau bangun tu kita tengok dia dulu, kita baca. Lama-lama ingat kitanya. Benda simple tapi pahala dia besar. Sehingga siapa baca tu dikabulkan doa. Maka dengan sunnah ini berakhirlah pembahasan tentang sunnah-sunnah yang berwaktu. Okay. Kerana setelahnya adalah sunnah-sunnah bangun tidur yang akan kami mulai. Awalnya siwak dan mengucapkan alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur, yang akan kita bincangkan lepas daripada ni. Okey. Kerana setelahnya adalah sunnah bangun tidur. Sunnah daripada bangun tidur tapi tidak ada waktu. Baru sebelum ni sunnah sebelum subuh, sunnah selepas subuh, sunnah waktu duha, sunnah waktu zuhur, sunnah selepas zuhur. Kita bincang detail dalam bab ni. Jadi ia akan masuk pada sunnah-sunnah yang tidak terikat dengan waktu. Contohnya makan. Bila-bila kita makan ada sunnah dia. Tapi sebelum daripada mengawal sunnah-sunnah tak terikat, ialah awal lagi sunnah waktu bangun tidur tu adalah bersiwak. Lepas pada tu bukan waktu tidur saja, lepas setiap kali kita nak semayang, Nabi kata kalaulah tidak membebankan umat dia nak suruh semua bersiwak sebelum daripada solat. Jadi itu insya-Allah kita sambung pada pertemuan kita lah. Ada masa lagi? Banyak lagi? Berapa minit lagi? Oh 30 minit. Oh ya Allah hari ni, Masya Allah. Ada masa kita terus baca lah. Terus kita baca sunnah-sunnah yang tidak berwaktu. Sunnah-sunnah yang tidak terikat dengan waktu. Apa sunnah yang Nabi buat, yang kita boleh buat dan tidak terikat dengan waktu.
Mungkin kita boleh buat video-video pendek lepas daripada ni, memperkenalkan sunnah daripada buku ni. Buku-buku pendek ni. Sunnah yang tidak berwaktu. Pertama, makan. Makan. Pagi makan, tengah hari makan, petang makan, malam makan. Ada ke orang tu tak ada masa rehat, makan je, tak makan berat, makan ringan. So kalau kita boleh amalkan sunnah waktu makan, banyaknya pahala kita. Sebab kita banyak makan. Jadi kalau makan bersama makan tu ada sunnah, banyaklah juga sunnahnya. Jadi kita nak ajak semua para pendengar kita agar perhatikan sunnah-sunnah yang ringkas ni, kita amalkan dalam kehidupan kita, dan pahala dia sangat besar. Okey. Sunnah makan. Kenapa dia tak letak dalam sunnah-sunnah berwaktu? Sebab makan minum ni bila-bila saja orang makan. Okey. Kalau pun kita hari ni memilih waktu, ada makan pagi, makan tengah hari, makan petang, sahabat-sahabat dulu kira makan ikut apa yang ada je. Kerana keadaan mereka tidak seperti kita. Sebahagian sahabat dulu ada sampai sehari tak makan. Apatah lagi nak bagi pagi sekali, rehat pula sekali, malam pula, dari tengah hari sekali, minum petang pula sekali, malam. Kita ni makanan banyak. Jadi kalau sunnah kita ni sia-sia kan rugilah. Biasa iring makanan dengan sunnah tu, biasa iring. Okay, Nabi umat ini saja sallallahu alaihi wasallam, manusia terbaik, menemui Aisyah radhiyallahu anha, pernah dia kata Nabi pun tak boleh makan. Sebab bila balik rumah dia tanya Aisyah, ada apa rumah kita hari ni? Aisyah kata tak ada apa-apa. Kalau nak kita kata Nabi, aku puasalah hari ni. Itu nak ceritanya bukanlah Nabi ni sifat dia makan semua nak banding kita. Tapi kalau kita boleh buat sunnah dia, insya-Allah banyaklah pahala kita sebab kita kuat makan. Okay, dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, seorang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, aku sangat lapar. Beliau lalu menghubungi salah seorang isterinya, namun isterinya tersebut berkata, demi zat yang telah mengutuskanmu dengan hak, aku tidak memiliki apa-apa melainkan air. Kemudian lalu beliau menemui yang lain, dan isterinya yang lain pun mengatakan hal yang sama. Kita tak ada, maknanya Nabi pun tak ada makanan rumah dia. Tanya isteri-isteri dia, semua tak ada makanan rumah dia. Ya Allah Akbar. Jadi maknanya apa kita nak sebut? Nabi ni bukan orang yang kuat makan. Sahabat pun bukan orang yang kuat makan. Tapi mereka akan makan bila ada rezeki depan ni, alhamdulillah. Jadi begitu pula para sahabat, termasuklah Abu Bakar, Umar radhiyallahu anhuma. Dalam hadis riwayat Sahih Muslim, Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar rumah pada satu hari dan malam atau malam. Secara kebetulan jumpa dengan Abu Bakar dan Umar. Jadi Nabi bertanya, kenapa kalian duk keluar rumah pada waktu-waktu begini? Mereka pun jawab, rasa laparlah Rasulullah. Mana Abu Bakar dan Umar pun bukanlah orang senantiasa makan. Kita ni tak ada lapar. Pagi makan dah, kejap lagi tengah hari tak ada lagi nasi tu diproses, tambah lagi. Lepas tu makan lagi petang, lepas tu makan lagi malam, lepas tu makan lagi tengah malam. Last sekali bulat gitu je. Bulat dengan begitu. Jadi Abu Bakar dia jumpa dengan Nabi, Umar pada masa tu, Nabi tanya, kenapa kamu duduk masa ni duduk luar rumah ni? Dia kata lapar. Jadi Rasulullah jawab apa? Demikianlah juga aku pun lapar juga. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, alasan aku keluar sama dengan alasan kalian keluar. Bangkit. Mereka pun bangkit bersama baginda, lalu mendatangi seorang lelaki Ansar. Lalu lelaki Ansar itu pergi. Tidak lama kemudian dia datang membawa kepada mereka satu tangkai kurma kering dan kurma basah. Ia juga menyembelih seekor kambing untuk mereka. Dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Abu Bakar dan Umar, demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sungguh nikmat ini akan dimintakan pertanggungjawaban kelak pada hari kiamat. Rasa lapar telah membuat kalian keluar dari rumah-rumah kalian, kemudian kalian kembali dan telah merasakan kenikmatan ini. Nabi dengan Abu Bakar sama-sama lapar.
Abu Hurairah radhiyallahu anhu sendiri seorang perawi sunnah sebagaimana yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Muhammad berkata, kami sedang berada di sisi Abu Hurairah. Dia memakai kedua pakaian dal katan yang dari cotton, kapas lah. Okey, baginda berkata, bah. Dia ludah di katan. Sesungguhnya aku pernah diangkut ke tempat di antara kamar Aisyah dan mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan pengsan. Seorang datang dan meletakkan kakinya di punukku. Aku menyangka bahawa orang gila. Dia tekak ni, kata orang gila. Padahal aku bukan orang gila. Aku adalah orang yang sedang kelaparan. Tengok. Nak cerita sahabat-sahabat Nabi ni, siapa pergi kelapar, orang sangka dia orang gila. Sebab tu pengarang kata sunnah makan ni tidak boleh letak pada waktu. Sebab zaman sahabat dulu tak ada waktu, boleh kata bila masa dia makan, bila masa dia. Zaman kita ni mungkin kita boleh pecah. Zikir waktu pagi, makan pagi macam ni. Zikir waktu makan tengah hari macam ni. Pasal kita kuat makan. Nabi tak ada. Bukan hanya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, namun perhatikanlah mereka yang terjatuh saat solat ketika kerana lapar. Diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi dari Fadalah bin Ubaid radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika beliau salat mengimami manusia, di antara mereka ada yang jatuh tersungkur salat kerana lapar. Tengok kita ni, Allah baca panjang sikit pun masalah dah. Nabi semayang dengan sahabat, ada orang jatuh sungkur lapar. Sampai-sampai orang Arab mengatakan, Abu Hurairah tadi siapa kata dia gila, dia meracau, tak ada pasal dia lapar. Di antara mereka jatuh tersungkur saat salat kerana lapar, mereka adalah ahlu suffah. Sampai orang-orang mengatakan mereka adalah orang-orang gila, padahal mereka lapar. Jadi jika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah salat, beliau mendatangi mereka dan berkata, andai kalian mengetahui pahala untuk kalian yang akan dapatkan di sisi Allah, kalian akan suka lebih sengsara dan lebih memerlukan. Kalian akan suka untuk lebih sengsara dan lebih memerlukan. Kalau kita tahu apa yang pahala, bila kita tak ada, kita nak sabar, minta Allah Ta'ala tak bagi, insya-Allah pahala lebih di saat kita lebih sengsara dan lebih memerlukan. Fadalah radhiyallahu anhu berkata, saya saat itu bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waktu tu Nabi bagi tahu dia ada dengan Nabi. Jadi itulah yang terjadi di masa terbaik para tabi'in dan kaum salaf, menunjukkan bahawa mereka hanya makan saat mereka mendapatkannya. Ada baru makan. Mereka tidak memiliki jadual rutin untuk makan macam kita. Kita lagi rutin sikit, gastrik lalu. Ustaz lah tu lagi tu, berlambat makan sikit, Allah gastrik. Sahabat-sahabat dulu tak ada pula nyakit gastrik ni. Apa? Dia biasa lapar. Kita ni biasa kenyang, sebab tu kalau lapar sikit mula lagi strik. Sebab enzim tubuh kita ada makanan semua, dia keluar. Siapa lambat makan, enzim tu keluar, makanan tak ada, dia kena kat dinding perut, jadi lagi strik. Sebabnya apa? Sebab lambat makan, padahal sebelum daripada ni makan semua. Makan senantiasa. Zaman Nabi tu dulu tak ada. Okey. Kerana jika mereka menjadualkannya pun, kemungkinan mereka tidak akan dapat makan masa itu. Tentu di sini bukan tempat untuk membahaskan kisah-kisah mereka. Allah pemberi kebaikan kepada mereka. Yang ini kita bermohon kepada Allah agar Dia berkenan mengurniakan kepada kita kesyukuran sebagaimana telah mengurniakan kepada kita kenikmatannya. Baik, jadi itu kenapa alasan sunnah ada dalam bab makan minum tidak bersama dengan sunnah-sunnah waktu-waktu tertentu. Jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah senantiasa, walaupun kita tahu Nabi jarang makan, kita dapat makan, kita senantiasa minta, ya Allah janganlah Kau cabut rezeki ni kerana kemaksiatan yang ada pada kami. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Jadi sunnah-sunnah dalam makanan ni, itu kita baca muqaddimah lah sana ya.
Ni saya ingat kita ni kalau sambung agak panjang sikit. Sambung sikit lagi. Ni ada dengan dalil ke apa semua sekali ni. Ada soalan kau orang tanya? Tak ada bab sunnah ni. Orang tak tanya dia. Ada tak tanya bab makan ni. Tapi insya-Allah lah kalau kita seiring dengan sunnah ni, bila kita makan kita dapat pahala lah. Dan kalau boleh kita nak bagi satu model kepada masyarakat ni menghidupkan sunnah-sunnah, banyak sangat-sangat. Kadang-kadang bab makan tangan kanan, bab seringan-ringan. Bab makan kacang, tangan kiri jadi macam Allahu Akbar. Rugi. Padahal sunnah-sunnah yang tak ada kaitan waktu ni, kalau kita boleh penuhkan dia, makna setiap kali kita makan tangan kanan, minum tangan kanan, tak membazir, tak buang, semua, insya-Allah ni Allah Taala akan memberikan kebaikan kepada kita. Tapi terdahulu mesti didahului dengan rasa cinta lah, cinta kepada sunnah Nabi. Ini yang kita nak daripada semua masyarakat kita, agar semuanya berpakat mencintai sunnah dalam kehidupannya. Bukan slogan sunnah Nabi semata-mata, tak. Dalam kehidupan beragama dia menghidupkan dan mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya. Jadi insya-Allah moga-moga Allah bagi rezeki kepada kita untuk tu dan menjadikan kita lebih cinta kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang apa? Makanan panas. Tu nanti kita sebut nanti. Ada dalam mana? Tiup makanan, bernafas dalam makanan. Panjang ni cerita ni. Dalil dia pun ada. Lepas tu kalau kita baca ni mungkin agak ada. So kita kumpulkan sekali sunnah-sunnah dalam bab makanan. Makanan yang terjatuh, baca bismillah, jilat jari, tidak tinggal di piring makanan apa pun. Lah ni zaman mak kita ibu kita masuk susah memang begini ya. Tapi lah ni makan mudah. Buang je, anak-anak makan tak habis lah, buang. Tak habis lah, buang. Dalam peti tu banyak makanan, buka peti, astagfirullahalazim. Banyaknya makanan yang disia-siakan. Lepas tu duk mengadu, kita tak cukup makanan lah, tak cukup duit lah, tak cukup apanya, muka kita duk bazir. Makan sama apa yang ada. Saya ke anak-anak kata jangan banyak minta, kita makan apa yang ada. Itu lebih besar rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada orang lain lagi tak ada makan. So bab-bab gini insya-Allah kita akan sambung pada pertemuan kita yang akan datang. Ni bab bernafas dalam tempat minum tadi. Sampailah kepada alhamdulillah, puji Allah. Berkumpul ada 9, berapa ni? 10, 11, 12, 13, 14. Doa tak apa gitu. Barulah sunnah ketika makan baru tu. Panjangnya. Allahu Akbar. Asalnya ada tak sebut tadi. Baik. Tapi tak apalah, kita akan uraikan pada pertemuan kita yang akan datang. Sahabat-sahabat PQDM sekalian, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberkati majlis kita dan memberikan kepada kita kefahaman walaupun amalan-amalan yang ringkas ini. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.